Kalau begini orang. Okay. Apa? Eh, laut ni ke? Daya dah. Daniel nak ni, Daniel nak mancing. Ini lah. Di mana ni? Daniel sana bawa pancing. Tu bawa ke sini. Dia bawa casting. Bukan. Bukan. Tu. Ah. Kita cakap. Sedap. Cobalah. Bismillah. Sedap. Tu bukan. Dia buang kan? Ya? Kalau dia dah buang, okey lah. Biasa dia dah buang. Nampak dah. Biasa dia dah buang. Sudah. Memang sudah. Eh, nak apa kan? Kedang lepas. Welcome to... Apa nama tipu ni? Apa lah ya? Nah, nama tempat ah? Welcome to Golden Garden. Mana tu? Mana apa nama? Dia cepat kawan dia. Ni. Aduh. Ai, tak pakai udang nah. Ben apa ni? Ambil aku. Ambil kain lah. Jangan lupa like, share, dan subscribe.